Hai, Assalamualaikum. 30 hari, 30 resipi Ramadan. Hari ni mari bersama Aisyah. kita orang nak buat Tembikai Laici Sparkling. Jom kita start. Jom. Okay, mula-mula kita potong tembikai dulu. Yes. Ni kadang-kadang bulan puasa potong tembikai ni boleh masuk mulut. Kulit dia dah dibuang, kita kena Potong kiub-kiub pula. okey. Lepas ni kita nak blend kan? Yes, so nak bagi blend senang, kita potong comel-comel. Kita nak masukkan dalam mangkuk. So kita nak blend kita punya tembikai dan juga laici. Cukup ke? Okay, dah sikit. Okay, ngam masukkan Laici. laici pula. Masuk separuh juga, kita masukkan sikit dengan air dia. Masukkan ais pula. Ais pula. Ais pun sikit jugalah. And last sekali. Last sekali, kita masukkan sponge. Kita agak-agak separuh je. So kita akan blend dia. Kita dah blend, dah terlalu macam ni. Apatah lagi minum je ni. So kita dah siap. Dah siap. Senang je nak buat ni. Senang je buat benda ni. Tak banyak pun bahan dia. Tada! Alhamdulillah, tembikai laici sparkling kita dah siap. Dah siap. Oh, memang nampak refreshing Masukkan. Kan. Tak sabar nak minum je lagi. Ting. Totally refreshing. Memang Sesuai. sesuai untuk buka puasa. Korang jangan lupa untuk cuba.